Dan masa pun bukan panjang. Jadi kita ni ada cabaran besar lepas ni, iaitu 18 bulan Mac ni, Mei ni. Isu pembayaran royalti petroleum dilihat mempunyai harapan cerah untuk diselesaikan dengan pembentukan jemaah kabinet baru. Timbalan Menteri Besar Kelantan, Datuk Mohd Amani Abdullah berkata, jika sebelum ini isu terbabit seakan tersekat di Kementerian Kewangan, namun dengan pembentukan kerajaan baru ini, ia dianggap akan selesai. Dalam perkembangan lain, Mohd Amam memuji pelantikan barisan jemaah kabinet baharu seperti yang diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang disifatkan memberi imej baik dan segar kepada rakyat berbanding sebelum ini. Beliau mengharapkan kabinet baharu yang dibentuk itu dapat berfungsi dengan baik dan memberi fokus utama kepada pemulihan ekonomi negara. Oleh semua pihak, sebab saya dapat itu imej yang baru dan segar kepada masyarakat. Berbeza dengan sebelum ini, kita harap kabinet ini boleh berfungsi dengan baik dan fokus yang pertama sebenarnya kita sebut ialah memulihkan ekonomi negara. Dan saya ada baca pandangan tu dengan susunan kabinet baru ini, dan kita boleh catch up baliknya dengan pembangunan dan sebagainya yang selama ini diketepikan. Itu harap apa besar kita kepada kerajaan. Saya paling besar sekali lah pembayaran royalti lah, sebagaimana yang telah diputuskan oleh Majlis Kewangan Negara.